Alright. Kita akan mulakanlah kita punya sesi pengenalan. Alright. Pertama sekali saya nak ucap tahniah okay, kepada pelajar baru Regent College yang akan daftar masuk pada bulan Januari 2021. Okay, untuk pengenalan awal saya adalah Miss Dia. Okay, yang akan apa? Yang akan mengajar awak lah untuk subjek yang awak akan ambil pada bulan SEM 1 nanti. Okey, di samping itu ada beberapa orang apa? Staff Region College. Okey, antaranya Miss Maya, okey, Miss Atika, Miss Noi, Sir Afiq, Miss Haja, Miss Haja dah keluar sekejap lagi dia masuk balik dengan Miss Nazira. Okey. Ini adalah antara tenaga pengajar dan juga bahagian-bahagian pengurusan yang kita akan berurusan di bawah College Region. Alright. So sekali lagi saya ucapkan selamat datang ke College Region. Okey, hari ini adalah hari sesi pengenalan tentang secara ringkas. Okey, kita buat secara webinar secara ringkas tentang pengenalan College Region. Visual lah. Nanti jika keadaan negara kita dah kembali stabil dengan kes COVID, tak ada masalah apa-apa, then bulan 1 you all boleh datang dan kita akan tunjukkan secara fizikal, secara real. Okay, macam mana keadaan sebenar Regent College ni and facilities-facilities yang ada. Okay, jadi saya akan mulakan dengan slide kita pada hari ini tentang pengenalan College Regent. Okay, so dalam ni saya akan mulakan dengan pengenalan tentang college, aktiviti akan kita jalankan dan juga sistem pembelajaran kita dekat sini. Okey, selepas habis sesi pengenalan, alright, mungkin saya akan menjemput 2-3 orang pensyarah dan juga pihak pentadbir okey untuk memberikan apa pandangan mereka dan juga support moral untuk pelajar-pelajar kita. Alright, dan selepas itu baru kita pergi ke sesi soal jawab. Okey, maksudnya student boleh bertanyalah apa-apa soalan yang berkaitan dengan college. Sama daripada segi facilities ke, waktu belajar ke, apa lagi. Tempat tinggal ke, boleh. Kita dekat sini kita akan buat explanation yang lebih jelas lah. Alright? Okey, so kita akan mulakan presentation saya pada hari ini. Okey. So, kepada pelajar baru, kepada student baru saya di dalam kos DECE di bawah UC dan DEA di bawah College Region. Okay, so, okay, nampak tak presentation saya? Tolong respon siapa-siapa. Nampak eh? Nampak. Okay, so selamat datang ke College Region. Okay, saya harap student baru dan juga staff-staff region dapat memberi saya bagi sedikit masa untuk saya buat explanation yang lebih jelas tentang College Region. Okay, so untuk pelajar-pelajar saya, ini adalah lambang college kita. So bila awak nampak di mana-mana saja yang kelihatan seperti ini, inilah orang kata trademark lambang region. Okay, so macam setiap college, setiap universiti mereka ada lambang college mereka tu sendiri kan. So ini adalah untuk College Region. Alright, so Region College dan ini adalah lambang college kita. Okay, so kita lebih mengatakan kepada kita banyak menggunakan warna biru dan warna navy blue dan juga warna putih. Okay, so seterusnya. Okay, untuk pengetahuan pelajar semua, premis kita berada di nombor 15 Jalan TPP 1/4 Taman Perindustrian Puchong 47100 Puchong Selangor. Okey, so ini adalah kawasan luar college kita. Okey, so kalau awak nak cari College Region ataupun kalau sekiranya dah habis MCO ni kan, and then awak nak buat lawatan lah, nak tahu jarak daripada rumah awak ke college berapa jauh, okey, dan tempoh masa yang diambil berapa lama. So awak boleh waste jalan ni dan awak boleh search lah jalan ni dan awak akan nampak bangunan ni. So nampak je bangunan ni, inilah bangunan Regent College. Okay. So kita ada 1, 2, 3, 4 tingkat.
Okay, so kelas kuliah kita akan berada di tingkat 2 dan tingkat 3. Okay, so tingkat 4 ni hall besar lah. Okay, di sini bahagian pentadbir. Dua tingkat ni bahagian pentadbir. Alright, seterusnya ya. Okay, nama institusi kita ataupun nama kolej kita adalah College Region. Okay, ni dua kategori ejaan lah. Ejaan Bahasa Melayu dan ejaan Bahasa English. Okay, so college ini adalah college yang sah. Okay, maksudnya college ini yang adalah college yang memang wujud. So, student jangan risau. Tak ada berlaku penipuan, tak akan berlaku. Apa orang kata, you belajar-belajar, tiba-tiba belajar, you habis dengan tak ada apa-apa, no point, tak ada. So, jangan risau. So, sebab kita ada nombor pendaftaran iaitu DK093-B. Okay, so you boleh check lah dekat KPT. Okay, jika nombor pendaftaran ni you klik, you try cari, didaftarkan di bawah Region College. Okay, so bagi nama ketua eksekutif College Region adalah Encik Muhammad Rushdan bin Muhammad Noor. Okay, so dia ni adalah CEO lah, CEO kita. Jadi segala, apa ni orang kata, dia ketua. Bagi college ni dia adalah ketua kita. Okay, even the student pun kalau sebarang rujukan ataupun rasa nak lebih penerangan tentang college yang kurang penjelasan daripada staff ke, ataupun you rasa you lagi yakin dengan kita punya CEO, you boleh direct dengan Encik Rushdan bin Muhammad Noor apabila kita dah ada di college nanti. Alright. So seterusnya, okay, ini adalah perakuan pendaftaran. Okay, sebab tu saya kata student jangan risau sebab college kita memang college yang berdaftar. Okay, di bawah Akta Institusi Pendidikan Tinggi Swasta 1996. Dan nombor perakuan kolej kita adalah DK093-B. Okay, dan perakuan pendaftaran adalah diperakuan bahawa kolej region yang beralamat sedemikian adalah didaftarkan di bawah Akta Institusi Pendidikan Tinggi Swasta 1996. Okay, dan perakuan pendaftaran ini akan habis tempoh pada 10 November 2024. Okay, so maksudnya daripada sekarang, daripada waktu didaftarkan sehingga 2024, college ini college ini telah didaftarkan. So tak ada masalah risau, you tak perlu risau untuk kata kami ni college scammer ke, okay, college yang tak wujud nak mengaut keuntungan ke, tak. Okay, sebab kami memang didaftarkan di bawah KPT dan memang ada nombor rujukan. Jika pelajar rasa tidak yakin, boleh pergi ke bahagian KPT ataupun pergi Institut Pendidikan Tinggi Swasta dan klik nombor DK093-B, akan keluarlah nama kolej tersebut. Dan sekiranya jika awak check keluar nama kolej lain, screenshot bagi dekat saya dan saya akan bawa kepada pihak atasan. Okay? So seterusnya, okay, untuk pengetahuan student saya, dekat dalam ni kita ada dua kos, macam yang so far ada dekat dalam ni kita ada dua kos. Okay, satu kos Diploma in Early Child Education iaitu franchise dengan Universiti Pendidikan UPSI, Sultan Idris UPSI, dan satu lagi kita Diploma in Educational Assistant. Okay, selain tu kita ada kos lain iaitu Foundation in Art, Certificate in Operation Administration, Diploma in English for Commerce, Bachelor of Business and International Business. Kita bekerjasama dengan UNIMAP dan juga Guest Service Operation iaitu di bawah program JPK. Okay, so sekiranya, okay, ada kawan-kawan awak yang rasa macam dia rasa nak sama belajar tetapi dia rasa macam dia kurang dalam bidang pendidikan, dia nak pergi bahagian praktikal, kita ada Guest Service Operation Program di bawah JPK. So you all boleh advisekan kat kawan-kawan you all untuk terus rujuk kepada College Region dan kita akan bagi ni lah, kita akan tengok based on result dan kita akan bagi tahu apa yang mana bahagian awak boleh pergi, maksudnya kursus mana yang sesuai dengan awak. Okay, so jika ada kawan-kawan awak lain yang nak sambung belajar, okay, boleh direct dengan kita, kita akan tolong bagikan suggestion lah, mana berdasarkan result dia, kita akan suggestkan mana course yang bersesuaian dengan awak dan kawan-kawan awak. Okay, so manalah tahukan kawan baik, tiba-tiba kawan baik awak pun tak dapat nak sambung belajar, and then tapi dia nak belajar, tapi dia tak dapat kursus yang sama dengan awak, tak ada masalah, dia masih lagi di bawah kita punya college, nanti you masih belajar sama, cumanya bila kata dah berlainan kos, berlainan kursus, jadi berlainanlah kelas dia, cumanya you still lagi boleh jumpa dengan kawan-kawan awak, still lagi boleh makan bersama. So advance dengan kawan-kawan siapa yang nak sambung belajar.
Okey, sama ada dalam daripada segi akademik ataupun daripada segi praktikal, kita ada dekat College Day memang kita tawarkan. Okey. Gas Service Operation Program ni lebih kepada bahagian servis macam perhotelan. Okey. So untuk yang ni tenaga pengajar utama kita adalah Miss Megala. Okey, dia adalah person in charge, maksudnya lecturer yang akan menguruskan bahagian gas service operation. Okey, untuk diploma in early childhood dan diploma in education assistant, okey, program coordinator, maksudnya ketua untuk course ini adalah Miss Atika. Okey, saya hanya pensyarah sahaja. Okey. So apa sahaja yang berkaitan dengan kos-kos yang ditawarkan ni, you all jangan risau. Kita orang, college kami telah mendapat kelulusan daripada MQA. Okay, so jangan risau. Semua ni dah didaftarkan di bawah MQA. Alright, maksudnya memang kos ni wujud. Bukannya college kami suka-suka nak create kos ni tanpa pendaftaran di MQA. Okay, sekiranya kami melakukan perkara tersebut, tindakan undang-undang akan diambil dan secara automatically, kos tersebut atau kursus tersebut akan digugurkan di dalam college region. Alright, so jangan risau. Semua yang kami, apa yang kami tunjukkan dekat sini, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kos ni adalah kos yang telah didaftarkan di bawah MQA, sudah mendapat kelulusan daripada MQA. Alright. Okay, seterusnya, okay, bahasa pengantar. Actually, kita sini lebih banyak untuk dalam sesi pengenalan, maksud saya sesi kuliah, okay, sesi pembelajaran, bahasa utama bagi penggunaan komunikasi adalah bahasa English. Okay, so bahasa kedua adalah bahasa Melayu, tetapi tak ada masalah sekiranya kita nak guna bahasa Melayu pun untuk lebih faham, boleh je. Cumanya exam, pengurusan dan juga nota daripada pensyarah kebanyakan hampir 90% dalam bahasa English, kecuali di bawah franchise. Okey, di bawah franchise pun sekiranya contoh franchise dia adalah UPSI dan juga UNIMED. So bahan-bahan yang lain mereka sediakan. So kami sebagai pensyarah, kami hanya sebagai pengantar je. Kami cuma menyampaikan saja apa yang diberi oleh pihak UPSI dan juga UNIMED. Alright. Seterusnya, okey, ini adalah kemudahan prasarana yang ada di College Region. Okay, so itu adalah kaunter hadapan. Kaunter hadapan ni di mana you nak ada setiap sem, awak nak daftar subjek. Okay, setiap sem nak buat pembayaran yuran ataupun awak nak datang berjumpa, nak jumpa dengan bahagian admin, nak jumpa bahagian kewangan, nak jumpa bahagian pengurusan akademik. So, pergi ke kaunter hadapan dan mereka akan buat appointment untuk you all berjumpa dengan pihak yang you all nak jumpa. Alright, so ini dia lebih kuliah. Okay. So bilik kuliah buat masa ni actually susunan sebelum ni rapat-rapat, tapi kita nak mengikut SOP yang dah ditetapkan oleh kementerian juga pihak KPT. So ini adalah susunan terkini untuk bilik kuliah. Okay, kita kena social distancing lah. Alright. Jangan risau, kursi kita takkan patah, meja tu sangat kukuh dan satu lagi kita punya bilik kuliah penghawa dingin ada aircon, kipas dan sangat selesa lah. Alright. Okay, ini adalah bilik kebal. Bilik kebal ni di mana paper-paper exam kita, you all punya paper exam yang akan datang ataupun dah yang telah dijawab akan disimpan di sini lah. Okay, seterusnya, okay, ini adalah kita, yang sebelah ni, ini adalah bilik perbincangan. Okay, bilik perbincangan ni adalah bilik untuk student lepak-lepak. Macam kalau you all bosan tak nak lepak kat kafe ke kan, you all tak nak, dah habis lah tak nak balik ke, you all boleh lah stay dekat sini. Okay, kita sediakan kursi, kita sediakan bin bag kat bawah tu. So you all boleh lepak, tak ada masalah. Pihak kolej tak melarang, tak ada halangannya untuk you all nak gunakan bilik ni. Okay, dan sebelah ni bilik meeting. Okay, even kalau kata nanti you dah masuk, you all nak buat satu persatuan. Okay, you all nak wujudkan satu persatuan. Miss, boleh tak kami nak guna bilik meeting? Boleh, tak ada masalah. Okay, sebab memang bilik tu digunakan untuk, bilik tu dicipta untuk digunakan, bukan untuk dilihat. Okay, jadi boleh je, tak ada masalah untuk you all nak menggunakan prasarana yang ada ni. Okay. Okay, kita ada makmal IT. Okay, so mana-mana student yang ada sesetengah course ataupun course kursus subjek yang akan ada tentang maklumat berkaitan dengan komputer. So you all akan pergi ke makmal komputer lah. Alright, okay, ni bilik pensyarah. Okay.
Okey, ni perpustakaan kita. Okey, ini adalah perpustakaan untuk bahan rujukan, jangan risau. Okey, kita ada semua bahan rujukan yang you all nak. Okey, sekiranya tak ada, you all boleh inform pergi ke kaunter bahagian perpustakaan, jumpa perpustakawan, inform dekat dia. Cakap, cik boleh tolong carikan buku scan-scan-scan dan dia akan search dan dia akan carikan untuk awak lah. Okey, so ini adalah keadaan college kita, ini adalah perpustakaan kita. So perpustakaan kita pun ada penghawa dingin, jangan risau tak akan panas, you all takkan berpeluh. Okey, kalau nervous nak cari nota ke, nervous nak cari last minute assignment nak buat ni, nervous, jangan risau takkan berpeluh sebab kita ada penghawa dingin yang selesa kita sediakan untuk pelajar-pelajar college region. Okey, seterusnya kita pun ada surau. Okey, untuk yang beragama Islam, you all macam sometimes kelas bermula pukul 2, betul tak? So you all nak balik hostel macam malas. So you all boleh solat dulu kat surau sementara nak tunggu kelas tu. Okey, and of course lah tandas mestilah ada, betul tak? Okey, so tandas kemudian surau disediakan. Okey, alright. Ini khas untuk pelajar-pelajar UPSI. Okey, yang mengambil kursus pendidikan awal kanak-kanak. Okey, ini adalah bilik simulasi. Okey, bilik ini khas untuk untuk guru-guru ataupun bakal guru-guru yang mengambil kursus pendidikan kanak-kanak dan juga teaching assistant. Tetapi sekiranya ada kos lain ataupun kursus lain yang ingin menggunakan bilik ni, okey, tak ada masalah. Tetapi kena mendapatkan apa yang kata kebenaranlah daripada pihak yang menguruskan bilik ni. Dan kita sedia maklumlah kalau kita dah guna tempat-tempat macam ni, kita kena dapatkan kelulusan dan juga pengesahan daripada pihak yang sepatutnya. Okey, so ni adalah bilik simulasi lah. Kalau kata awak ambil kuat pendidikan awak kanak-kanak ataupun teaching assistant, kalau kata lecturer awak macam you kata ni bosan lah belajar kat kelas ni, macam tak seronok, macam boleh tak kita tukar angin? Okey, boleh, tak ada masalah, kita boleh masuk simulasi. Okey, tapi biasanya bilik simulasi ni kita akan gunakan untuk demonstration. Okey, macam subjek-subjek yang memerlukan you all demonstrate, okey, kita akan gunakan bilik ni. Alright, seterusnya. Facilities lain yang memang kita sediakan adalah asrama pelajar. Okay, so kenapa kita sediakan tempat ni? Kenapa kita sediakan asrama? Kita tak nak studio-studio yang jauh, you all risau. Okay, studio-studio yang jauh ni rasa, aduh, kenapa nak duduk mana? Okay, dah lah datang jauh-jauh, tak ada hostel. Lepas tu, tempat untuk you berlindung tak ada. So, kami sediakan perkhidmatan hostel. Okay, dan ini adalah ruang study. Maksudnya, bilik yang ni lah. Macam you nak sertakan assignment ke apa. Okay, ini adalah gambaran. Bukan gambaran, this is real. Okay, this is real hostel. Yang kami sediakan untuk para pelajar. Okey, dekat hostel pun kami sediakan almari, okey, katil, tilam, meja study. Okey, alright. Dan ada kami sediakan juga ni peti ais, dapur memasak. Sekiranya awak nak memasak, tak ada masalah, memang disediakan dekat sini. Okey, so tapi cumanya kita gunakan kipas lah, tak ada aircon untuk kat rumah, nanti all tak bangun pula bangun nak pergi study kan. Dah sedap sangat tidur. Alright, so sekarang kita pergi kepada aktiviti-aktiviti yang pernah dan telah dijalankan di College Region oleh senior-senior awak. Okay, so antara aktiviti yang kita pernah, kita telah laksanakan adalah majlis penyerahan beasiswa. Okay, okay. Ini antara aktiviti ni ada, ni senior-senior awak eh. Dia ni ada senior-senior awak, mereka buat persembahan semasa majlis tersebut. Okay, mereka buat tarian. So jangan risau, maksudnya kalau you all masuk sini, kalau masa once you daftar je dan kita dah laksanakan kelas fizikal, apa saja aktiviti nak buat, tak ada masalah. Jumpa je, rujuk je kepada bahagian student affair. Okay, bahagian khidmat pelajar. So pergi kat sana cakap, Miss, kami nak buat aktiviti ni, boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Buat je paperwork kita, dan kami akan guide you all macam nak buat paperwork. And then once paperwork tu dah diluluskan, bolehlah jalankan. Okay, so ni antara aktiviti-aktiviti ni. Sini awak eh, mereka yang buat aktiviti ni. Okay, ni election. Okay, bagi pelajar yang tak
pernah tahu di dalam college ataupun di mana-mana universiti atau IPTA, IPTS, kita ada election untuk mencari wakil pelajar. Okey, mereka ni digelar sebagai Majlis Perwakilan Pelajar, MPP. Okey, so segala, kita akan adakan election untuk dalam tempoh setahun sekali election untuk memilih siapa ketua pelajar yang akan, yang maksudnya pelajar lain kalau ada masalah tak puas hati dengan pentadbiran ke, tak puas hati dengan lecturer ke, so you all gunakan ketua you ni untuk sebagai medium penyampai maklumat. So tak adalah nanti berlaku pencegahan ataupun berlaku orang kata miscommunication. Okay, so election memang kita akan jalankan. So memang you all dapat rasa lah macam mana suasana election, ada yang berkempen, okay, ada yang apa ni, macam-macam lah keadaan senario yang you akan tengok. So memang seronok lah, seronok election ni menyeronokkan. So you all customer dapat rasa macam mana nak mengundi. Okay, so ini masa sesi lah, ini penerangan tentang election, apa yang you kena buat apa semua. Alright. Dalam masa yang sama, kita juga pernah, sebelum ni kami juga ada melakukan, menjalankan lawatan ke Madrid. Okay, so kita bawa pelajar-pelajar, ini berkaitan dengan lawatan ke Madrid ni, masa ni berkaitan dengan subjek. Okay, maksudnya mana-mana subjek yang mengkehendaki awak untuk keluar, melakukan kerja kursus luar, so kita memang akan bawa. Sebab itu adalah apa orang kata, itu memang termaktub dalam kandungan pembelajaran. So you all kena pergi. So masa ni student ambil subjek keusahawanan. Okay, so masa ni subjek ni di apa ni, dikendalikan oleh Sekairul. Okay, ni Sekairul. Okay, saya hanya pengiring je lah. Saya dengan Miss Mizan pengiring untuk bawa student ni ke sana. Okay, so macam-macam you all boleh tengok kat sana. Okay, ni kau suasana ni masa student menerima penerangan and masa ni sesi tour. Okay, dalam masa yang sama, kita juga ada celebration untuk perayaan-perayaan kaum lain. Okay, cuma buat masa ni kita sempat, sebab last year kita sempat celebrate untuk Christmas saja, and this year kita orang tak sempat nak celebrate perayaan-perayaan lain sebabnya dalam tempoh MCO kan. So ini antara aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan oleh para pelajar di College Region. Okay, seterusnya, okay, student kena tahu setiap kali semester bermula, awak akan dibekalkan jadual ni. Okay, ini adalah jadual kelas. Okay, ini contohlah, ini contoh daripada untuk kos DECE, UC. Okay, Diploma in Early Childhood Education. Okay, with collaboration with UC. So ini adalah contoh dia. Make sure setiap semester you all kena dapat jadual ni. Kalau tak, you all takkan tahu macam mana perjalanan apa tu? You all takkan tahu perjalanan kelas you. Apa kelas, kelas bila, pukul berapa. So you all memang kena dapatkan jadual ni. Ini jadual untuk kelas. Okay. Now saya akan tunjukkan ke awak jadual kalender akademik. Okay. Kalender akademik ni adalah kalender untuk satu semester. Okay. Kalau ada tak faham, you all go through dulu. Okay, mana yang tak faham, bagi tahu. Okay. By semester, maksudnya satu semester, awak akan ada 14 minggu sesi pembelajaran. Okay. So, awak kena pastikan lecturer awak buat kelas selama 14 kali. Okay, so ada, ini adalah dia punya setiap, okay, saya nak beritahu, setiap course dia punya kalender akademik berbeza. Okay, macam Diploma in Early Childhood Education collaboration with UC, lain academic calendar. Okay, Diploma in Teaching apa ni, assistant, lain academic calendar dia, tak sama. Okay, and sem break ke cuti semester you all pun akan berbeza. Okay, cumanya jarak dia tak jauh lah. So jangan kalau kata nanti you dah masuk, okay, tiba-tiba you roommate you DECE, Diploma in Literature Education, you punya roommate Diploma in Teaching Assistant. Okay, you all punya kalender akademik lain. Yang you all tengok kawan you all ni dah relax dah seminggu, tak ada kelas apa semua, yang you all kena pergi kelas. Okay, sebab kalender akademik kita berbeza mengikut course. Alright, so
itu saja penerangan daripada saya. Alright. Clear, clear. Alright. Clear. Okay, so saya okay, saya nak minta Miss Megala boleh ke untuk terangkan sedikit tentang JSO program. Mana tahu ada kawan-kawan yang nak masuk ke, so bolehlah you all boleh daftar dekat bawah JSO program untuk yang nak ke arah practical. Okay, Miss Mega, dalam 5 minit untuk explanation. Okay, thank you. Good morning all. Saya Miss Mega dan seorang lagi Miss Mira. Miss Mira tak dapat join hari ni. So kami dua orang adalah pengajar untuk ajar untuk skill course which is JPK punya courses. So so far dekat sini JPK punya courses kat Regent College adalah guest service operation. So tempoh untuk pengajian ni selama setahun. Course ni 30% awak akan belajar teori dan 70% awak akan belajar practical. So kita ada mock room sendiri. So dekat sini kita ajar hotel line, so which is betul-betul adalah bilik hotel dan juga counter. So awak akan buat practical seboleh-bolehnya, macam mana awak nak betul-betul kalau alam kerja nanti macam mana awak nak buat kerja. So kita ada juga sistem which is dummy system. Awak akan guna sistem tersebut, awak akan belajar macam mana nak check in guest, check out guest. Semua kerja as a receptionist awak akan belajar dalam tu. So tempoh dia setahun. Untuk punya yuran pengajian kita akan ambil melalui PTPK. Lagi nak cerita apa? Itu je kot. Dia punya ni senang sahaja. Awak punya teori 30, awak punya practical will be 70%. So awak akan belajar tu sedikit, awak akan buat teori tu, practical tu banyak daripada teori. So tu sahaja, thank you. Okay Miss Mega, thank you. Alright, so mana kawan-kawan you all yang rasa nak masuk bahagian, nak masuk means dia orang tak minat belajar tapi mereka minat buat practical. Okay, so boleh masuk JSO program. Memang kita mengalu-alukan lah kehadiran pelajar untuk JSO program. Alright, so saya nak minta Miss Atika. Okay, untuk pengetahuan student, course yang student yang ada kat dalam ni adalah kebanyakan ni student DEA, iaitu Diploma in Early Child Education Collaboration with UPSI, dan satu lagi adalah Diploma in Teaching Assistant DEAS, Diploma in Educational Assistant. So kedua-dua ni berada di bawah satu school. Okay, dekat sini kita panggil system school eh. So koordinator untuk school ni adalah Miss Atika. Okay, so minta Miss, boleh tak Miss Atika perkenalkan diri, boleh tak terangkan serba sedikit tentang kita punya course ni lah. Okay. Hi, Assalamualaikum and very good morning. Nice to meet you. I'm new. Dekat sini new, tapi saya pegang as a coordinator untuk ECE, untuk Early Childhood Education. So, course ni is very interesting lah. Mana-mana you pergi pun you akan apa jumpa kanak-kanak. So ataupun di masa akan datang pun you akan lalui dengan kanak-kanak. So this one is course is very important lah kalau dalam life lah. So what apa menariknya bila dalam ni you akan belajar teori-teori. Have a teori-teori. Teori-teori ni teori yang apa, how you conduct children in classroom, in activities. So bila you nak buat activity dekat nanti dalam sekolah ke you practical nanti, you akan belajar pasal tentang ataupun lesson plan lah, about lesson plan. So lesson plan ni is very important. Mana-mana you pergi dalam untuk academic needs how to do the best lesson plan. So, bila you masuk dalam course ni, dalam ECE, Early Childhood Education, you akan dapat apa, something, ilmu yang betul-betul berguna. You akan boleh conduct you punya children nanti, you punya adik, you punya saudara mara, ataupun kat course ni you akan dapat jadi guru tadika. Guru tadika, guru pra, ataupun kalau you apa continue dengan degree nanti you akan can apa teach
student diploma. This one course is very important lah. So kalau macam you apa betul-betul tertarik dengan course ni, you boleh apa nanti kalau you masuk dalam course ni, you akan rasa macam mana apa funnya. Dia bukan not stress. This course is not stress tau. Dia macam more to fun because ada mock teaching. Kita punya assignment more kepada mock teaching lah. After theory ada mock teaching. Mock teaching means kita akan bagi assignment yang berkaitan you buat pengajaran. Macam mana you nak conduct ataupun untuk mengajar kanak-kanak. So kalau macam dekat sini ada kan yang macam kawan-kawan yang belum lagi dapat tawaran. So you boleh apa invite them lah. Invite mereka untuk masuk dalam kita punya apa college ni. And then you boleh sama-sama belajar, sama-sama dapat ilmu yang amat berguna. Lepas tu sama-sama had fun kat sini. So itu je lah daripada saya. Harap dapat. If kalau macam ada any problems, just can contact me or Miss Nadia lah. Thank you. Okay, thank you Miss Atika. Right. So macam Miss Atika cakap lah, memang course ni, dua course ni actually dia refer kepada student tau. You as a teacher, you memang as a teacher, becoming teacher, you kita akan memang selalu keep in touch dengan kanak-kanak. Okay, even though saya as a lecturer berikan dengan kanak-kanak, saya still learn, everyday I learn something new about kids. Okay, so memang tak rugilah. Okay, kalau you all ambil course yang kami tawarkan memang tak rugi. Memang and tenaga pengajar kami memang tenaga pengajar yang berpengalaman. Okay, memang khas khusus untuk course-course yang telah kami tetapkan. Okay, macam saya memang degree in early childhood education. Miss Atika pun dalam degree in early childhood education. Miss Megala memang dalam bahagian JPK program. Okay, so maksudnya tenaga pengajar kat sini bukannya tenaga pengajar yang orang kata asal boleh. Maksudnya kalau tak cukup tenaga pengajar ni ambil tak, okey. Untuk sistem universiti, untuk sistem college, sistem pengajian tinggi, kelayakan sesuatu college untuk dibuka apabila tenaga pengajar haruslah berada dalam kursus dia yang betul. Okey, dia tak boleh macam contoh saya degree in early childhood education, saya nak mengajar bachelor in business, tak boleh. Tak boleh sebab saya bachelor dan saya nak ajar bachelor, tak boleh. Bila saya ajar bachelor, saya kena ada master. So, dan juga dalam bidang business. Business bukan bidang saya. Bidang saya adalah early childhood education. So, memang kami berada, maksudnya tenaga pengajar di sini, awak jangan risau, kami tenaga pengajar yang sah. Tenaga pengajar yang diiktiraf. Okay, bukannya main kalau tak ada staff main masuk je, tak. Kami tak macam tu. Alright? So sekarang kita buka sesi soal jawab daripada student. Okay, actually student tak ada lagi, tiga orang je. Syaira, Najwa dengan Tasha Lini. So nanti saya akan post benda ni kat dalam Google Classroom and kawan-kawan you all pun akan join, akan tengok nanti. Okay, ada apa-apa persoalan yang you all rasa macam sangsi ke tentang college ni ataupun ada benda yang tak jelas lagi ke, so you all boleh tanya. Dan actually kalau you all tanya bagi akademik, yes, saya boleh jawab. Tapi kalau you all tanya bagi admin, saya akan serahkan kepada Miss Nazira, Miss Hajar. Tu je lah Miss Nazira dan Miss Hajar. So mereka akan bantu you all. Contohnya kalau you all nak tahu tentang apa PTPTN, macam tentang kewangan. Maksudnya you all di bawah PTPTN ke, JPK apa ni, JPK ke, maksudnya tentang kewangan ataupun pembayaran yuran. Bukan buat saya lah, saya akan refer kepada pihak yang, saya akan pasang kepada pihak yang akan menjawab. Alright, so Tasha Lini, Najwa dan Syairah, ada persoalan yang you all nak tanya? Okay, macam ni. Okay, ada satu persoalan daripada seorang pelajar, mungkin dia segala nak bercakap kan. So dia type dekat saya. Dia katanya macam ni, adakah, sekejap saya baca soalan dia. Adakah asrama pelajar nanti location dia dalam college? Okay, so college kediaman kawasan ni berbeza. Okay, tak sama. Tetapi masih dalam daerah yang sama lah. Maksudnya kita kat Puchong kan. So kawasan tu masih tempat yang sama dan tak jauh pun daripada college.
Okay, dan kita banyak dekat kawasan kita sebab kita punya bangunan berdekatan dengan LRT. So sekiranya lah, okay, sekiranya you all rasa tak nak duduk kat asrama kita sediakan, you all nak sewa ataupun ada makcik pakcik saudara yang berdekatan dekat sini nak duduk dengan diorang, tak ada masalah. Sebabnya memang bangunan kita berdekatan dengan LRT, Taman Perindustrian Puchong. Okay, so kita you all boleh gunakan transport tersebut. Alright. Okay, so saya ada invite ni antara senior-senior you all lah. Okay, Ujang, Rezlon. Okay, mereka ni adalah senior-senior. Okay, so untuk, dan jangan risau, untuk asrama lelaki dan asrama perempuan bukan di tempat yang sama. Okay, kita tak nak berlaku masalah-masalah sosial. So asrama lelaki dan asrama perempuan di tempat yang berbeza. Tetapi dan juga keselamatan dijamin selamat. Alright? Okay, kalau saya buat explanation sikit lah pengenaan berkenaan dengan jurang pengajian. Okay, pihak kolej kita ada menyediakan tabung pendidikan pelajar iaitu PTPTN. Alright, bagi pelajar Sabah, kami boleh tolong untuk you all dapatkan kajian Yayasan Sabah. Okay, because sebab sini awak kebanyakan mereka daripada Sabah. Dan hampir keseluruhan mereka mendapat, mendapat biasa kajian pembelajaran daripada negeri Sabah. Maksudnya mereka buat pinjaman daripada tabung Yayasan Sabah. Orang yang berada di Sabah lah. Okay, dan tapi kalau sesiapa yang berada di negeri lain, okay, you all nak minta daripada yayasan you all, tak ada masalah. Kita boleh keluarkan surat and you all boleh you all boleh dapatkan beasiswa lah daripada yayasan you all sendiri. Tapi yang memang kami sediakan, maksudnya kami memang sediakan adalah dari segi PTPTN tu, memang kami akan uruskan untuk you all. So jangan risau pasal yuran, insyaAllah kita memang ada. Okay, nak tak kita dengar jawapan jujur? Maksud saya, kalau you rasa saya buat marketing tipu ke apa ke, nak tak you dengar jawapan jujur daripada you punya senior? Okay, Iska. Okay, Iska ni adalah senior awak eh, Iska. Yes, miss. Iska, you rasa macam mana pengalaman you belajar dekat sini? You rasa seronok ke atau bosan ke? Boleh tak share dengan you punya junior? Boleh. Okay, pengalaman saya belajar dekat Regent College. So, memang best. So, dia macam kita belajar fun lah. Sebab kita belajar course ni pun untuk masa depan kita sendiri. Dan kita belajar pun tidaklah terlampau macam stres sangat ke macam gitu. Semua kita punya lecturer tu macam masuk air gitu lah, fun. Dia mengajar, gitu dia mengajar. So, don't worry kalau masuk dekat Regent College ni memang the best. Itulah pengalaman saya lah yang saya boleh share. Iska, kita sebelum ni apa yang kita buat aktiviti tu Iska, aktiviti masuk hutan tu Iska, bagi sungai pisang. Cuma yang tu saya tak ada gambar. Tapi yang tu cuma join kan Iska? Ada. Kita juga ada aktiviti pergi macam kempen. Macam yang hari tu kami pergi kempen dekat sungai pisang. Sungai pisang. So banyak aktiviti yang kami buat. Alright, so thank you Iska. So ini ada daripada sini awak eh. Saya tak ada orang kata saya tak ada nak tipu you all kata apa semua, tak ada. Memang betul. Itu memang apa yang diperkatakan lah. Okay, jujur daripada you senior. Okay, I nak tanya siapa lagi you punya senior ada dalam ni? Sekejap. Okay, kita tanya kepada kita punya MPP. Okay, maksudnya dia ni adalah kita punya ketua pelajar. Ujang Wilma Jackson, kita panggil dia, nama dia Wilma Jackson tapi nama manja dia adalah Ujang. Okay, so Ujang ni adalah ketua pelajar di College Regent buat masa ni, sementara kita nak laksanakan election yang baru. Okay Ujang, boleh tak share pengalaman you berada di college, okay, antara facilities yang ada and
You rasa have fun ke dekat sini, share dengan you punya junior? Boleh Ujang? Boleh Miss. Thank you Ujang. Okay, so hello junior. So, yeah, junior sekalian, nama saya Wilmas Jackson. Panggil Ujang. Saya adalah kota pelajar untuk Region College. Okay, bagi pengalaman saya belajar di Region College sangat sangat baik. Banyak peluang yang saya dapat seperti berdikari. Untuk di Region juga kita hanya depends kepada pelajar lah. Kalau macam rajin lepas belajar tuh kita boleh cari kerja part time luar lah. Sebelum COVID-19 ini kebanyakan kami punya senior, kami semua kami kerja part time luar. So kami ada masa lepas belajar tuh kami akan kerja part time. So semua lecturer pun faham dengan keadaan kami dan kami enjoy, sangat seronok belajar di Region College karena ada banyak activity dan kami berpeluang secara tidak langsung untuk join ada satu activity di Region International School. So Region College dan Region International School dia berhampiran. So untuk pelajar-pelajar yang ambil dalam bidang pendidikan, kita kena bagi peluang lah untuk menjadi macam bagaimana mau mendidik pelajar. Semua itu di itu adalah salah satu peluang yang baik yang kami gunakan untuk menjadi pengalaman kami di masa akan datang. Dan juga dari segi kemudahan asas, ya kemudahan asas sangatlah bagus, sangat memuaskan bagi kami lah pelajar yang dari Sabah dan juga yang berada di sini Semenanjung Malaysia. Ya proses pembelajaran sangat sangat menarik. Semua lecturer paham pasal keadaan-keadaan pelajar, apalagi dalam masa-masa sekarang ini, orang selalu tanya dengan kami, kamu ada makanan kah, macam begitu. Jadi apa yang pelajar harapkan daripada lecturer, begitu yang kami dapat, dan apa yang lecturer mau harapkan dari pelajar, kami sangat sangat sangatlah membalik kerjasama supaya di antara satu itu saling memahami yang satu sama lain. Jadi penting ya. Di sini Region College sangat seronok lah bagi saya, banyak banyak activity. Pasal komputer ataupun kamu tiada laptop, sekiranya college sudah dibuka, college kita mempunyai dua bilik komputer. So, cukup terasa cukup untuk pelajar, ada library semua untuk berada. Di kamu pasal makanan waktu di college, di Region College turun keluar dari sekolah aja, keluar dari college ada banyak anti-anti, maci-maci yang jual makanan di sekeliling dan harga yang berpatutan dan kos jimat. Jarang paham kepada para pelajar lah. Jadi itulah apa pengalaman ataupun kelebihan kita berada di Region College. Okay, Miss. Okay, so thank you, Jang. Alright, so Mak kata you punya senior lah, buat makan you jangan risau because keluar dalam dalam ni ada kafe. Tapi kalau you rasa macam bosan makan kat kafe sini, you all boleh makan dekat luar. Dekat luar kita ni banyak kedai. Okay, ada pakcik, ada pakcik yang jual lauk-lauk. Lepas tu makan breakfast pagi pun ada murah. Harga dia memang murah. Okay, dia bukannya nak, saya bukannya tipu tapi memang murah harga makan dia. Alright, so saya nak minta okay, so macam saya cakapkan tadi, student kalau ada kawan-kawan awak lain yang nak join and senior pun kalau you ada kawan-kawan atau saudara mara yang nak join, just bagi tahu je kat kita orang. So macam sekarang ni pun kita dah banyak course tambahan lah. Just, sebelum ni masa you all masuk ada course apa? Kita ada course teaching assistant, betul tak? So sekarang ni kita ada banyak course. Okay, so siapa yang nak masuk JSO ke apa ni? Apa ni untuk JSO ke untuk DEC Early Childhood Education Collaboration with OPSI and then Education Assistant boleh bolehlah tanya kat kita orang. Okay, so sebarang maklumat ataupun sebarang pertanyaan kalau yang ada ni, student yang ada ni segan nak direct dekat sini, boleh direct PM ataupun masuk kat dalam group yang saya dah create dalam dekat WhatsApp tu. Okay, so nanti kita kami akan rujuklah sekiranya kami tak mampu nak jawab ataupun itu bukan bidang kuasa kami, saya akan serahkan kepada pihak yang sepatutnya untuk menjawab. Okay? So saya rasa itu sahaja explanation untuk hari ini. And untuk student saya,
Setiap hari Khamis, jika tak ada apa-apa, kita akan buat kelas sesi. Maksudnya kita akan saya yang akan handle aktiviti tersebut, dan ada beberapa orang lecturer lain yang akan take over juga kelas tersebut. Okay, so saya tak spend masa lama, kita akan spend masa dalam tempoh sejam sahaja untuk kita buat aktiviti, untuk sesi perkenalan. Mungkin nanti kita, mungkin next week saya buat tour ataupun saya minta senior awak untuk buat tour dekat dalam hostel untuk tengok keadaan yang real. Okay, macam nanti awak cakap lah dalam gambar memang dah cantik ni, tapi kalau real ni tak cantik. Ah, tak. So kita untuk kepastian, untuk yakinkan lagi awak, kita akan minta senior untuk buat tour dekat dia punya hostel. Hostel lelaki dan hostel perempuan. Okay. Okay student, so ada apa-apa persoalan lagi atau kesangsian, boleh kita boleh habiskan kat sini dan sebelum saya tamatkan kita punya sesi perkenalan. Okay, saya ucapkan terima kasih kepada pelajar-pelajar saya yang senior, yang junior. Okay, sebab sudi join saya punya meeting ni. Okay, and yang junior, kalau ada apa-apa persoalan ataupun ada apa-apa kesangsian, boleh direct dekat dalam WhatsApp. Okay, dan apa ni, senior, thank you so much sebab join kongsi pengalaman you all secara jujur, secara ikhlas di College Region. Okay, dan juga kepada tenaga pengajar, juga pihak pengurusan, terima kasih sebab turut serta dalam kita punya sesi pengenalan dengan student baru. Okay, so saya tamatkan dekat sini. Okay, kita jumpa untuk student baru, kita akan jumpa minggu hadapan pada hari Khamis ya. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat sejahtera.